Parti Orang Asli Malaysia ditubuhkan bukan kerana mahu melawan kerajaan, tegas Presidennya Rashid Kaab. Sebaliknya, menurut Rashid, asli yang ditubuhkan akhir tahun lalu adalah untuk membela nasib orang asli melalui platform yang lebih besar melangkaui NGO sedia ada. Beliau juga menolak dakwaan bahawa kewujudan asli akan memecahbelahkan masyarakat orang asli. Sebelum ini, ahli Parlimen Cameron Highland, Ramli Mohamad Noor dilaporkan menyifatkan kewujudan parti baharu yang ditubuhkan oleh orang asli akan memecahbelahkan masyarakat itu. Ramli khuatir kuasa politik orang asli akan semakin mengecil, memandangkan mereka hanya ada seramai 213,000 orang di seluruh negara. Sementara itu, senator yang mewakili orang asli, Haji Sitin, menyeru semua pihak melihat secara positif kewujudan asli dan memberikan ia peluang untuk berpolitik.